اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم بارك لنا في رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن وحفظ اللسان. آمين يا رب العالمين. Tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kita melahirkan kesyukuran yang tidak terhingga kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada hari ini kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk berada di dalam bulan yang penuh dengan kemuliaan ini, di dalam bulan yang menjadikan kerahmatan, keampunan dan keselamatan daripada api neraka Allah Azza wa Jalla. Moga-moga kita menjadi daripada kalangan orang yang bersyukur di atas nikmat yang besar ini, dengan kita menggunakan nikmat kurniaan Allah, berkesempatan dengan Ramadan pada tahun ini untuk kita melipat gandakan ketaatan kepada Allah, untuk kita membetulkan jiwa dan diri kita agar kita benar-benar berada di atas landasan yang akan membawa kita ke syurga Allah Azza wa Jalla. Puasa yang merupakan junnah, puasa yang merupakan perisai seperti yang digambarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, menjadi perisai pada diri kita, mengajar kita untuk berhati-hati dalam kehidupan ini, untuk teliti dalam tindakan kita. Kita diajar oleh Allah Azza wa Jalla untuk menahan diri daripada sebahagian perkara yang menjadi rutin kebiasaan hidup kita, makan, minum, bergaul, bergurau senda dengan pasangan dan sebagainya, yang merupakan aktiviti harian kehidupan kita, yang merupakan sesuatu yang mengindahkan kehidupan ini, tetapi diajar oleh Allah Azza wa Jalla untuk disekat, untuk dihalang bagi beberapa ketika, kerana puasa itu untuk mendidik nafsu kita agar nafsu kita menjadi nafsu yang diuruskan menurut ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Nabi SAW pernah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta takuna la yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Yang berarti tidak beriman seseorang kamu, dengan arti tidak sempurna iman seseorang kamu, sehinggalah hawa nafsunya taba'an lima ji'tu bih, menuruti dengan apa yang aku bawa, menuruti dengan ajaran yang aku bawa, menuruti dengan sunnah yang aku bawa, menuruti dengan syariat yang aku bawa. Maka dalam kehidupan ini kita melihat dua nafsu ataupun dua hawa nafs, keinginan nafsu, kecenderungan nafsu, kehendak dan kemahuan nafsu. Yang paling berpengaruh dalam hidup manusia adalah syahwah al-batan, syahwatul batan, keinginan untuk makan sedap, minum sedap, makan bagi kenyang, dan bila makan kenyang nak tidur selesa, bila nak tidur selesa nak ada kediaman yang selesa. Itu semua nafsu yang mendorong kita untuk membina kehidupan yang sempurna. Tetapi kalau ianya disalahgunakan ataupun disalah uruskan, maka nafsu itu akan membawa kita kepada kecelakaan, makan yang haram, makan yang berlebihan dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, nafsu yang kedua
yang amat memberi pengaruh dalam kehidupan manusia secara amnya adalah nafsu kemaluan, syahwatu al-farji, nafsu kemaluan. Dengan sebab itu manusia berumah tangga, beranak pinak dan membina kehidupan secara berkeluarga dan bermasyarakat. Tetapi kalau nafsu itu tidak diuruskan secara syariat, juga dia akan membawakan kecelakaan dan malapetaka yang besar dalam diri manusia, keluarganya dan masyarakat. Antara itu, sebagian ulama mengatakan puasa itu adalah al-imsak an syahwatai al-batni wal-farji. Puasa itu adalah seseorang itu menahan diri, seseorang itu menahan diri untuk mendidik dua syahwat yang besar yang ada dalam hidupnya, yaitu syahwat perut dan syahwat kemaluan. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, dalam kesempatan yang agak terhad ini, berapa jam tak pakai, tertinggal jam. Ada berapa minit ni? 10 minit, 15, 18. Okay. Dalam kesempatan ini, saya tak dapat lari daripada memberi ingatan kepada diri saya dan kepada kita semua untuk mengingatkan kembali dengan target goal, dengan target, dengan objektif, dengan sasaran yang nak dicapai daripada puasa kita setiap tahun, iaitu yang terkandung di dalam firman Allah Ta'ala. Mungkin ini hari yang keempat kita berpuasa, dan mungkin 4 kalilah tuan-tuan dengar ayat ini dibacakan, iaitu firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Puasa, dan siapa yang puasa dengan sebenar-benarnya, pasti dia akan mencapai darjat ketakwaan dalam hidupnya. Kenapa takwa begitu penting? Kenapa takwa begitu diberi penekanan dan perhatian oleh agama kita? Selagi khatib baca khutbah, kalau dia tak kata ittaqullah, tuan-tuan semua gelisah. Pasal apa? Kononnya tak cukup rukun. Walhal kita kena fikir di samping ianya sebagai satu kondisi, sebagai satu syarat untuk menjadikan khutbah itu sah, kita juga harus memikirkan kenapa begitu besar pesanan ketakwaan ini mesti diulang-ulang sekurang-kurangnya seminggu sekali, mesti diperingatkan sekurang-kurangnya seminggu sekali, mesti ada senantiasa dalam jiwa orang yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Ketakwaan yang pernah kita bincangkan dengan berbagai-bagai arti: mentaati Allah, tidak mendurhakainya, menjunjung titah perintah Allah, meninggalkan segala larangan Allah Azza wa Jalla. Dan takwa itu, sebagaimana yang digambarkan oleh sebahagian ulama, adalah sebagai kuasa iman yang berpengaruh, kuasa keimanan yang mempengaruhi hidup seseorang. Dominasi iman dalam kehidupan seorang itu adalah ketakwaan. As-saytarah al-imaniyah ala hayatil fardi wal usrati wal mujtama'. Ketakwaan itu adalah penguasaan iman dalam kehidupan seseorang, sama ada kehidupan secara individu ataupun kehidupan secara berkeluarga ataupun kehidupan secara bermasyarakat. Maka kita akan jumpa orang bertakwa, kita akan jumpa keluarga bertakwa, kita akan jumpa masyarakat bertakwa, dan lebih besar lagi negara yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Dan itu yang kita impikan, dan itu yang kita cita-citakan. Dengan
definisi yang amat mudah, iaitu menjadikan elemen keimanan sebagai elemen yang paling dominan dalam kehidupan, yang paling berkuasa, yang paling berpengaruh. Segala-galanya tertakluk kepada keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Segala-galanya terlingkung dalam lingkungan keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Menjangkaui keimanan ini akan membuatkan kita bagaikan naik motor tak ada brek, naik kereta tak ada brek, tekan dan akhirnya membawa kepada kemusnahan. Jadi ketakwaan itu hendaklah menjadi suatu elemen yang paling berpengaruh dalam diri kita untuk menjadi orang yang bertakwa. Kita boleh bermuhasabah. Rasulullah pernah mengatakan, takwa hahuna, takwa ada di sini, takwa ada di dada, takwa ada di hati, takwa ada di dalam jiwa kita. Kerana segala tindakan kita adalah daripada jiwa, yang mana ianya berdasarkan apa yang mempengaruhi jiwa itu. Jiwa yang gila kan, budaya yang tertentu, jiwa yang terpengaruh dengan pahaman yang tertentu, jiwa yang begitu dan jiwa yang begini. Bayangkan jiwa yang beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi kalau orang yang bertakwa adalah orang yang segala yang ada dalam dirinya, emosinya, pemikirannya, ideanya, kata-katanya, tindakannya, apa sahaja yang dilakukan hendaklah berdasarkan kepada iman dan hendaklah dipengaruhi oleh iman secara tuntas. Tak boleh sikit-sikit. Tak boleh beriman masa masuk dalam masjid saja. Naik kereta pun beriman, turun kereta pun beriman, di pejabat pun beriman, di sekolah pun beriman, di rumah pun beriman, dengan tok imam pun beriman, dengan makmum pun beriman, dengan kawan-kawan pun beriman, dengan majikan beriman, dengan orang bawahan beriman, dengan isteri beriman, dengan mak ayah beriman, dengan siapa pun dia di atas dasar keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Clear. Hidup pun senang, tak nak susah. Ada guideline, ada satu garis panduan yang jelas, ada pelita, ada cahaya yang membawa kita kepada keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Begitu juga dalam keluarga. Keluarga yang bertakwa adalah keluarga yang dipengaruhi, yang diwarnai dengan warna keimanan kepada Allah Azza wa Jalla. Bukan keluarga yang diwarnai dengan warna kefasikan, kemaksiatan dan budaya yang jauh daripada beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Keluarga yang dibina di atas ketakwaan kepada Allah. Keluarga yang mentaati Allah Azza wa Jalla, yang mendirikan sembahyang, yang ketua keluarganya menjadi imam, membawa ahli keluarganya jauh daripada neraka dan untuk masuk ke syurga Allah Azza wa Jalla. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Sehingga disebut oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali rahmatullahi alaih, tanggungjawab di antara tanggungjawab besar ketua keluarga adalah mendidik ahli keluarganya untuk menjadi bakal penghuni syurga. Untuk menjadi bakal penghuni syurga, bukan bakal penghuni neraka. Dan jangan kita jadi salah satu daripada 3 golongan yang tidak akan masuk syurga Allah Azza wa Jalla. Thalathatun la yadkhuluna al-jannah. 3 golongan tak boleh masuk syurga tu. Kurang-kurangnya dia akan kena masuk neraka. Yang pertama, mudminul khamri, orang yang ketagih haram. Yang kedua, ad-dayuth minar rijal, laki-laki yang dayus. Dan yang ketiga, al-mutarajjilatu minan nisa, perempuan yang nak jadi orang jantan. Kalau ni tuan-tuan panggil tomboy. Betul.
Sahabat tanya, siapa yang dimaksudkan dengan ad-dayus minar rijal? Lelaki yang dayus ini macam mana? Kata baginda sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, iaitu lelaki-lelaki yang man la yubali man dakhala ala ahlihi. Orang yang tak ambil kisah siapa saja yang nak masuk dengan ahlinya, dengan ahli keluarga. Siapa yang tak ambil kisah anak bini dia nak buat apa, siapa yang tak ambil kisah anak isterinya nak pakai apa, siapa yang tak ambil kisah ahli keluarganya nak tengok apa, siapa yang tak ambil kisah dia mana buat apa ikut suka apa lah. Jangan kata ayah nak baca surat tabak, atau ayah pun nak ambil babici sama apa. Ini dayus. Jadi membina keluarga bertakwa, menuntut supaya, terutamanya tuan-tuan ketua-ketua keluarga yang ada di sini, yang muda-muda bakal ketua keluarga, mesti dengan niat untuk membina keluarga yang akan masuk syurga, bersama-sama masuk syurga. Amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Kita mau macam tu, dapat suratan amal dengan tangan kanan dan berhimpun di padang mahsyar nanti dengan sanak saudara, dengan ahli keluarga masrura, dalam keadaan seronok suka. Kalau kita berjaya, kalau kita mampu, kalau kita berusaha untuk menjadikan ahli keluarga kita sebagai ahli syurga. Kita sebagai ketua-ketua keluarga bertanggungjawab untuk menjadikan keluarga kita keluarga yang bertakwa, dengan makna menjadikan elemen keimanan kepada Allah Azza wa Jalla sebagai unsur yang paling berpengaruh dalam keluarga. Apa saja nak buat, aktiviti apa saja nak buat, nak buat kemuri ke, nak kelah ke, nak beli kereta ke, nak bisnes ke, nak apa ke, tapi elemen ketakwaan itu, elemen keimanan itu yang memandu segala aktiviti kekeluargaan. Nak berkelah tak ada masalah, nak berhibur tak ada masalah, nak pakai elok tak ada masalah, tapi masih dalam kerangka keimanan kepada Allah Ta'ala. Jangan bila kita rancang sesuatu untuk keluarga, kita letak tepi iman kita kepada Allah Azza wa Jalla dan kita buat ikut suka. Itu bukan keluarga bertakwa. Itu mungkin keluarga yang makan tokoh. Lima minit lagi. Dan kalau kita naik level ke atas lagi, untuk membina masyarakat dan negara yang bertakwa. Masyarakat yang bertakwa, masyarakat yang dipengaruhi, yang paling berpengaruh, elemen yang paling berpengaruh adalah elemen untuk mentaati Allah Azza wa Jalla. Aktiviti, kerja buat, segala jentera yang ada dalam masyarakat itu adalah jentera yang berpandu kepada keimanan kepada Allah Azza wa Jalla, dan kerja-kerja ketakwaan ini diberi nafas yang sebebas-bebasnya, boleh nyawa lapang untuk menyuburkan keimanan ini, diberi nyawa yang begitu lapang, dibantu, diberi kelapangan, diberi bantuan dan diterima baik. Moga-moga. Dan aktiviti kemungkaran dan kemaksiatan itu disekat. Bukan tak ada, karena kita bukan masyarakat malaikat, kita masyarakat manusia biasa. Mungkin ada, tetapi disekat, dikengkang, disempit-sempitkan. Maka itu adalah, moga-moga menjadi masyarakat yang bertakwa, beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Dan sebagaimana yang dijanjikan oleh Allah, kalau masyarakat yang bertakwa mampu kita bina, masyarakat yang beriman dan bertakwa, insya-Allah Allah akan buka pintu keberkatan langit dan bumi untuk masyarakat yang ada pada tempat tersebut. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau
لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. Kalau kita bertakwa kepada Allah, beriman kepada Allah, keberkatan Allah akan buka untuk negeri kita, untuk anak cucu kita, untuk masyarakat kita. Tetapi sebahagian daripada manusia tidak percaya, bahkan mendustakan ajaran yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul-rasul, maka mereka ditimpakan dengan berbagai-bagai wailah, malapetaka pada akhlaknya, pada struktur masyarakatnya, pada rumah tangganya, pada dirinya dan segala-galanya, dan hidup dalam kesempitan. Kerana orang yang lari daripada mengingati Allah Azza wa Jalla, ia akan hidup dalam kehidupan yang sempit dan akan dihimpun di hari akhirat nanti sebagai orang yang buta. Dia komen Allah Ta'ala, pasal apa buta pula, dulu aku boleh tengok. Tuhan akan kata kat dia, demikianlah telah datang kepada kamu ayat-ayat kami, tetapi kamu buat lupa dengan ayat-ayat itu, buat tak heran. Macam tu juga hari ini kami lupa kamu. Hari ini kami melupakan kamu, dengan makna hari ini kami tidak memperdulikan kamu dan tidak memberi rahmat kepada kamu. Wal'iyadzubillah. Tuan-tuan, perempuan yang dirahmati Allah, segala kebaikan dunia dan akhirat diletakkan oleh Allah pada ketakwaan. Dalam Al-Quran Allah menyatakan orang yang bertakwa akan diberi kelepasan masalah dunia dan akhirat. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Bahkan akan diberi rezeki kurniaan Allah tanpa ia sangka-sangka kalau ia bertakwa. Orang yang bertakwa dijanjikan kasih sayang daripada Allah Azza wa Jalla. Innallaha yuhibbul muttaqin. Allah kasihkan orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa di akhirat nanti dijanjikan oleh Allah dengan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين. Syurga yang dipersiapkan bagi orang yang bertakwa, bagi orang yang bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Orang yang bertakwa akan diberi berita gembira ketika hari mereka dicabut nyawanya oleh Allah Azza wa Jalla. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. Dan yang paling penting, kemuliaan kita di sisi Allah adalah berdasarkan kepada ketakwaan kita. Inna akramakum indallahi atqakum. Semoga sedikit tazkirah Ramadan ini boleh mengingatkan diri saya dan kita semua untuk tetap teguh dalam usaha membina ketakwaan dalam diri kita, keluarga kita, masyarakat dan negara kita, insya-Allah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.